Sebab itu baru-baru ini apabila sebuah syarikat menderma sebanyak 100 million ringgit kepada tabung harapan cuba derma, tapi kita tolak, kita tak terima. Pasal jelas sekali bahawa yang nak memberi itu ada hajat-hajat yang lain. Sebab itu kita tak boleh terima. Itu untuk tabung harapan, bukan untuk parti. Tapi kalau dia bagi 100 juta kepada parti, lebih teruk lagi lah. Kita balik kepada cara lama lah.